Okay, bertemu kembali kita pada sesi keempat Siri Podcast Sister Seni Islam pada hari ini Okay, seperti biasa nama saya Syarifatul Adibah Mama Jodi Dan saya seorang pegawai program kanan di Sister Seni Islam Okay, pada hari ini kita akan membincangkan satu topik yang perlu untuk didiskaskan, untuk dibicarakan tetapi tak ramai orang nak membicarakan Isu pada hari ini. Pada hari ini topik yang kita akan bicarakan adalah berkenaan dengan rogol dalam perkahwinan. Okey, saya di sini bersama Puan Airini. Okey, saya minta Puan Airini memperkenalkan diri. Ah uh, okey baik. Ah uh, nama saya Airini Muzamel. Saya seorang ah uh, consultant di Kemban Kolektif. Untuk pengetahuan semua Airini ni pernah menjadi staff di Sister Sen Islamlah. Tapi kini beliau telah bergabung ataupun menjadi ahli kepada kemban kolektif. So saya ucapkan selamat datang kepada Arini dan terima kasih kerana sudilah untuk menjadi narasumber pada hari ini. Terima kasih Adik. Okay, soalan saya yang pertama, boleh tak Puan Arini berikan definisi rogol dalam perkahwinan menurut undang undang Um Okay, so actually rogol dalam perkahwinan ni tak ada definisi secara terang-terangan di bawah undang-undang kita. Tapi kalau boleh saya rujukkan semua pendengar pada hari ini kepada seksyen 375 Akta Kanun Keseksaan di mana dia menyebut uh, jenayah rogol itu adalah lelaki bersetubuh dengan perempuan tanpa kerelaannya. So that is the definition of rogol. Jadi kalau kita membawa konteks rogol dalam perkahwinan adalah uh, apabila si suami bersetubuh dengan si isteri tanpa kerelaannya. Ya. Yeah. Mm hmm. Dalam situasi ini kan bila nanti akan adalah uh, dalil ataupun hujah-hujah dari orang uh, orang luar, suami kan telah uh, berkahwin dengan isterinya dan itu adalah satu perjanjian yang sah. So, isteri ini uh, kena sentiasa bersedia untuk suami lah walaupun dia rela atau tidak rela. Dan itulah menurut mereka salah satu tujuan perkahwinan adalah untuk menghalalkan seks. Mm -hmm. Tapi seperti mana yang kita faham, mm, ialah istilah rogol ni. Bila isteri tak rela, dia akan menjadi satu kesalahan jenayah lah kalau mengikut uh, seksyen 37A mm -hmm. ni lah akta kanun keseksaan ni. So, um boleh tak puan Irini terangkan mm hmm um, salah satu sebab mengapa kerajaan Malaysia tidak mahu iktiraf rogol dalam kahwinan ini kerana mereka percaya bahawa section 375A dan section 375 kanun kesesaan ni sudah mencukupi untuk melindungi isteri dari keganasan seksual suami suamilah So adakah ini benar dan dua section ini sudah mencukupi. Okey, um kalau melihat dari dua section yang disebutkan oleh Ad, Adiba tadi 375 dan 375A, hmm. uh, kita te kena tengok satu-satulah Dik. Contohnya untuk section hmm. 375 memang terang-terangan ada pengecualian uh, jenayah rogol itu terhadap si suami dan si isteri. Okey, hmm. dia memang terang-terang exclude uh, rogol dalam perkahwinan ini daripada jenayah. Kalau kita tengok 375i pula, saya bacakan sini. Mana-mana mm -hmm. eh, lelaki dalam satu perkahwinan yang sah menyebabkan kecederaan atau ketakutan kematian uh, kepada istrinya atau mana-mana orang lain untuk mengadakan persetubuhan dengan istrinya hendaklah diseksa di, uh, dengan penjara selama tempoh yang boleh sampai lima tahun. Jadi, em um, section ini dia tertumpu kepada jika ada elemen keganasan mm -hmm. atau kekerasan. Mm -hmm. Tapi um, kebanyakan orang gagal melihat di mana apabila rogol dalam perkahwinan ini berlaku tidak semestinya dalam situasi keganasan yang di mana mm -hmm. isteri itu dipukul atau diugut. Because there mm. are cases di mana si isteri itu di, um, diberikan, dadah. Hmm. So, diberikan dadah so diberikan dadah uh, si isteri ni pun tak sedar so dalam hmm. keadaan itu technically tak ada keganasan yang digunakan dia tak ada gunakan kekerasan ke apa so kalau keadaan macam tu berlaku di dalam rumah seksyen ni dah tak boleh guna pakai dah adik so hmm. kita kena tengok rogol dalam perkahwinan ni sebenarnya daripada realiti hidup perempuan si isteri hmm. uh, bukannya macam kita buat undang-undang uh, ni se, se apa selogik kita je. Kita tak mengambil hmm. kira hmm. realiti perempuan sebab hakikatnya rogol dalam perkahwinan ni berlaku dalam pelbagai situasi, bukannya dari keganasan punya atau kekerasan punya aspek je. Uh. So ada juga cerita yang uh, kita terima kan di mana si isteri ni dia kena um, dadah kan dengan suami dia uh, dekat sofa tiba-tiba dia bangun dah memang tak berpakaian apa so semua. So in that case susahlah dia nak um, sabitkan kesalahan kat suami dia bawah 375A ni. So that hmm. is why that section tidak bagi pendapat saya tidak mencukupi untuk merangkumi um, hmm. jenayah rogo dan perkahwinan ni. I, e, uh, saying that kita juga perlu ambil maklum di bawah uh, di mana Uh, hmm. kegana ke, uh, akta keganasan rumah tangga pun ada dah section section baru yang address hmm. this uh, issue. Okay, tetapi bagi saya selagi mana undang-undang di bawah uh, kanun keseksaan tu hmm. tak remove kan pengecualian uh, suami isteri uh, di bawah definisi rogol tu, saya rasa masih tidak mencukupi. Uh, kita perlu hmm. remove that exception towards husband and wife. Maknanya elemen keganasan tu lah. Mm -hmm, betul. Uh, so rogol tu boleh berlaku sama ada keganasan berlaku ataupun tidak ada elemen keganasan, keganasan. tu lah kan. Yes, Tapi correct. section 375 dengan 375A ni nak ada bukti yang keganasan ada berlaku. Yes. Baru boleh suami tu di dakwa lah dia bawa akta 375A inilah lah kan. Betul lah. 375 atau 375A inilah lah kan. Seperti yang saya faham lah. Okay, dalam um, kes rugul dalam kahwinan ni Sekiranya isteri tak berpuas hati uh, Dia bangun-bangun je tengok dia dah tak berpakaian kan hmm. Mestilah dia expect something yang dah berlaku dekat uh, Tubuh badan dia Betul Dan dia pun tak gembira So dia nak Dia rasa tak happy Dia rasa sedih Dia rasa macam uh, Terinaya pun samalah juga kan Bangun-bangun hmm. je dah What happened to me kan? Correct, betul. Ha, lepas tu, ke mana agaknya dia boleh melaporkan kejadian ni? Cakaplah uh, dia nak buat laporan. Mm -hmm. uh, Kemana dia boleh melaporkan uh, apa yang telah terjadi kepada diri dia? Okay. Um, selalunya apabila seseorang tu dah melalui uh, something yang traumatik macam ni, uh, kita selalu tanya apa sebenarnya yang... Mm -hmm end game untuk si inilah uh, si victim lah kan hmm. so apa yang dia nak sebenarnya Okay, because there are there are many legal um ways to go about it kan lagi-lagi dalam uh, apabila perempuan itu terikat dalam perkahwinan so kalau, kita selalu akan nasihatkan dia pertama sekali our concern is her safety lah Okay, hmm. her safety so kita akan make sure dia akan um ada pertolongan yang dia kehendaki dulu Uh, atau yang diperlukan contohnya rumah perlindungan ke Atau kaunseling ke baru kita akan cakap okay This is uh, the other steps that you should do lah Pertama kita akan minta dia untuk buat medical report mm -hmm. Pergi buat medical check up so that dalam medical report dia tu Ada tulis uh, keadaan mm -hmm. tubuh badan dia waktu dan ketika itu Kemudian kita akan nasihatkan dia kalau dia mahukan tindakan Undang-undang dari segi jenayah uh, maksudnya dia nak Husband ini dia ditangkap dan dibicarakan bawa mm. kanun kesesatan buat laporan pada polis. Okay, mm. so dia boleh buat laporan pada polis ni tak kisah mana mana balai polis pun um, boleh menerima laporan tentang kes um, rogol dalam perkahwinan ini. Okay, that is one uh, way to go about it. The other way kita juga akan lengkapkan nasihat undang-undang itu dengan apa yang dia perlu buat dalam uh, untuk keluar daripada marriage itu sendiri.